Untuk pengetahuan korang, IAF telah mempertimbangkan lanjutan hayat kedua untuk pesawat pejuang MiG-29 bagi meningkatkan keupayaan tempoh perkhidmatan daripada 40 tahun kepada 50 tahun. IAF itu bermaksud Indian Air Force. Menurut sumber IAF, hayat teknikal yang dipertingkatkan MiG-29 akan bermula sebelum tamat tempoh sehinggalah tahun 2025 dan seterusnya. Setelah pesawat MiG-29 ini memasuki inventory IAF pada tahun 1986, program lanjutan hayat pertama telah pun dijalankan pada pertengahan tahun 2000. Menteri Pertahanan ketika itu, AK Anthony, telah menyatakan di Parlimen bahawa hayat teknikal MiG-29 dilanjutkan daripada 25 tahun kepada 40 tahun bagi memenuhi keperluan operasi IAF. Menurut sumber IAF, hayat teknikal pesawat MiG-29 yang telah dipertingkatkan akan mula beroperasi daripada 2025 dan seterusnya. Menurut sumber IAF, peningkatan hayat teknikal pesawat MiG-29 ini dilihat sangat perlu. Memandangkan kekuatan skuadron yang semakin berkurangan adalah penting untuk menentukan bahawa di dalam tempoh berapa lama lagi armada ini boleh terus kekal di dalam perkhidmatan IAF serta mampu melaksanakan misi dengan tahap kemampuan yang sangat berkesan. Projek itu dilaksanakan di Depoh Pembaikan Pangkalan No. 11 IAF berhampiran Nashik. Hanya syarikat tempatan telah diberi mandat bagi kerja pembaikan dan baik pulih pesawat pejuang asal Rusia ini dan hanya firma daripada India sahaja dibenarkan menyertai program ini. Projek itu turut melibatkan kajian dan pemeriksaan kerangka pesawat, enjin, avionik, sub pemasangan dan juga agregat lain, pembangunan dan analisis data teknikal serta penerbangan, pemeriksaan integriti struktur, penyingkiran kakisan, pembaikan dan pengukuhan serta beberapa pengubahsuaian struktur pesawat menurut sumber IAF. Pada ketika ini, IAF mengendalikan kira-kira 66 buah pesawat pejuang asal Soviet di dalam 3 buah skuadron. 2 daripada mereka berpangkalan di Adampur dan Jamnagar, manakala yang ketiga baru-baru ini telah berpindah ke Srinagar bagi menggantikan skuadron MiG-21 yang telah dihentikan secara berperingkat. Di samping itu, tentera laut India juga turut memperolehi 35 buah MiG-29 bagi membentuk kekuatan udara armadanya. MiG-29 telah digunakan untuk pengubahsuaian dan peningkatan yang meluas pada separuh kedua dekad yang lalu, dengan kemampuan dan keupayaan tempur mereka turut dipertingkatkan dengan ketara. Dikenali pesawat MiG-29 UPG, pesawat ini telah menjalani pengubahsuaian termasuklah kepada kerangka pesawat bersama dengan avionik, radar, peluru berpandu, sistem kawalan senjata dan sud peperangan elektronik yang baru. IAF menggunakan MiG-29 secara meluas semasa Perang Kargil 1999 sebagai pesawat pengiring kepada pesawat pejuang Mirage 2000 bagi menyerang sasaran beraltitud tinggi dengan bom berpandukan laser serta untuk menjalankan rodaan udara tempur. Pesawat MiG-29 juga turut dikerahkan di Ladakh bagi menentang pesawat China semasa pertempuran di sepanjang talian kawalan sebenar pada tahun 2020. Menurut laporan, India sedang di dalam proses mendapatkan 21 buah MiG-29 tambahan daripada Rusia yang akan membolehkan penggantian kerugian terdahulu serta meningkatkan kekuatan skuadron lain.
pesawat ini akan dibangunkan dan dinaik taraf berdasarkan kerangka pesawat yang dibina lebih awal yang tidak pernah langsung digunakan oleh India. Memetik laporan daripada portal Malaysia Kini yang bertarikh 5 April 2017, dikatakan bahawa India juga turut berminat untuk membeli pesawat MiG-29 daripada Malaysia. Jika India sendiri berminat untuk membeli semula MiG-29 milik kita, apakah akan ada perbezaan jika kita menaik taraf semula pesawat tersebut dengan menggunakan sepenuhnya kepakaran dan kebolehan yang ada? Sedangkan Iran sendiri mampu membuat reverse teknologi ataupun reverse engineering pada pesawat F-14 Tomcat milik mereka, malah dikatakan lebih bagus daripada negara asal pengeluarnya iaitu Amerika sendiri. Admin bukanlah pakar di dalam bidang kejuruteraan pesawat, akan tetapi setidaknya dari biarkan tersadai di dalam hangar, tak salah jika diberikan kepada syarikat tempatan untuk melakukan penambahbaikan dan juga naik taraf. Jika berjaya, alhamdulillah. Jika tidak berjaya, tak mengapa. Daripada dibiarkan jadi besi buruk, lebih baik kita mencuba. Assalamualaikum.